Klausa pengosongan kerusi serta merta terkandung dalam perjanjian persefahaman kerjasama antara parti membentuk kerajaan perpaduan dibimbangi tidak berperlembagaan, kata seorang peguam. Peguam Andrew Ku mengakui beliau ragu-ragu sama ada klausa pengosongan kerusi serta merta itu boleh dipertahankan di mahkamah mahupun dikuatkuasakan. Ku yang juga pengerusi bersama jawatan kuasa perlembagaan Majlis Peguam berkata tidak mengundi mengikut kehendak parti merupakan persoalan mengenai tidak patuh kepada arahan parti dan perlu diselesaikan secara dalaman oleh parti. Katanya kebimbangan serupa berlaku pada parti politik berhubung klausa pengosongan kerusi serta-merta dalam perlembagaan mereka yang dilihat boleh dicabar di mahkamah. Ku berpandangan mahkamah berkemungkinan besar tidak akan membenarkan mana-mana parti politik yang mempunyai klausa seperti itu atas alasan bertentangan dengan hak asasi.